Bukti rehat sat. Dalam ni ada macam kemah lah sini. Dia pun buat restoran. Dia protect daripada angin. Angin sejuk sangat kuat di luar. Jadi orang yang lalu sini akan berhenti makan dalam ni. Dia ada macam dia bakar kayu apa dalam tu. Bagi hidup dan dia jadi warm lah. Jadi tahan sejuk. Ini berada orang ni benda hotel macam. Lepas tu tak sat. Azab lah hari ni. Pakai kasut ni. Basah minta mama. Tu minta plastik. Kat tu orang tua tu dia bagi plastik. Saya ada tunjuk view kat luar. Tak boleh nak beli di luar. Dah lah ada satu. Sikit lah dalam tu.